Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Amin ya rabbal alamin. Syukur kita limpahkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang pada malam yang berbahagia ini kita live Facebook Quran Awal pada malam yang penuh dengan keberkatan ini. Kemudian sekaligus dalam tajuk atau dalam satu majlis, iaitu majlis ayah. Namun tajuk kita pada malam hari ini adalah tajuk yang sangat hebat, tajuk yang perlu dipahami bagi setiap ayah atau setiap ibu yang memiliki anak lelaki dan sebagainya, iaitu jangan jadi ayah gagal. Jangan jadi ayah gagal. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, untuk memberkati majlis ayah kita pada malam yang berbahagia ini, mari kita sama-sama membaca Ummul Kitab, itu surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, tajuk kita iaitu jangan jadi ayah gagal. Panduan surah kita pada malam yang berbahagia ini adalah surah Ibrahim, surah yang ke-14 daripada ayat 39 sampai ayat 42. Saya ulangi, tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita beri masa untuk mengambil mushaf ataupun melihat smartphone dan sebagainya, iaitu surah Ibrahim, surah yang ke-14, muka surat 260, iaitu pada ayat 39 sampai pada ayat 42. Mari kita sama-sama menghadirkan hati kita, menghadirkan niat kita agar kita sentiasa diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala dan tergolong manusia yang sentiasa meletakkan Al-Quran di atas segala-galanya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi wahaba li 'alal kibari Ismail wa Ishaq. Inna rabbi lasami'ud du'a. Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dzurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Wa la tahsabanna Allaha ghafilan 'amma ya'maluz zalimun. Innama yu'akhiruhum liyawmin
تشخص فيه الأبصار صدق الله العظيم. Tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada malam yang berbahagia ini kita dihidangkan dengan ayat suci Al-Quran, iaitu daripada surah Ibrahim ayat yang ke-39 sampai pada ayat yang ke-42. Allah Subhanahu wa taala memulakan Alhamdulillahilladzi wahaba li 'alal kibari Ismaila wa Ishaqa. Allah mulakan dengan perkataan Alhamdulillah. Puji, syukur atau segala puji bagi Allah yang telah menganugerahkan kepadaku di hari tuaku, iaitu Ismail dan Ishak. Sesungguhnya Tuhanku Maha mendengar. Allah Subhanahu wa taala memperkenankan permohonan doaku. Ini adalah konsep bagaimana nak menjadi seorang ayah yang tidak gagal. Artinya nak menjadi seorang ayah yang amanah dan bukan menjadi seorang ayah yang khianat. Maka pada ayat yang kita baca tadi, yang pertama disebutkan syukur. Syukur atas nikmat yang Allah berikan kepada kita. Allah anugerahkan anak, Allah anugerahkan kita keluarga bahagia. Walaupun saat ini kita masih dalam kuarantin, inilah peluang kita untuk mendekatkan diri kepada Allah dan sekaligus untuk mendekatkan diri kita kepada ahli keluarga kita dan membimbing keluarga kita ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tajuk kita, jangan jadi ayah gagal. Pertanyaan dia, Ustaz, adakah ayah yang gagal? Rasanya tak ada ayah yang gagal. Artinya saya dah cari nafkah, besarkan anak, bagi dia pendidikan, dihantar dia sekolah yang terbaik. Kita berusaha memberikan sesuatu hadiah yang terbaik, hadiah yang banyak dan sebagainya. Tetapi apakah ini termasuk ayah yang berhasil? Ayah yang gagal adalah ayah yang tidak dapat menyalurkan ke dalam jiwa seorang anak tersebut nilai-nilai syariat Allah Subhanahu wa taala. Adakah ayah tersebut mengajarkan anak tentang Al-Quran, mengajarkan anak tentang mentauhidkan Allah, mengajarkan anak bagaimana dekat dengan Allah, bagaimana mengajarkan untuk tidak syirik kepada Allah, bagaimana nak mengajarkan agar taat kepada Allah, taat kepada kedua orang tua sebagaimana yang digambarkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Luqman yang sudah kita bicarakan beberapa hari yang lepas. Jadi untuk melihat bagaimana kita ini seorang ayah ini lulus ujian ke atau tidak lulus ujian ke, kita berjaya ke atau gagal dalam mendidik anak, kita perhatikan bagaimana akhlak anak-anak kita, bagaimana dekat dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Ketika azan berkumandang hayya 'alas solah, apa yang mereka lakukan, apa yang mereka inginkan dan apa yang mereka buat untuk menunaikan ibadah solat dan sebagainya. Adakah kita telah memperhatikan bagaimana ibadah anak-anak kita, bagaimana bacaan dia, bagaimana maksud dia bacaan Al-Quran, bagaimana pendidikan dia? Ini adalah salah satu corak bagaimana nak melihat anak kita tadi termasuk anak yang berjaya, atau seorang ayah yang berjaya, atau seorang ketua rumah tangga yang diamanahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan kepada kita, iaitu perkataan alhamdulillahilladzi wahabali.
Syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memauhibahkan kepada kita, yang telah menganugerahkan kepada kita apa? Iaitu anak. Ini adalah anugerah Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita punya anak lelaki, sebelum mereka menginjak kepada umur yang mereka patut berkahwin, mereka harus dibekalkan dengan ilmu pengetahuan. Wahai para ayah, supaya kita tidak gagal dalam mendidik anak kita, kita kena berikan ilmu pengetahuan. Wahai para ayah, wahai para anak lelaki yang hadir pada malam yang berbahagia ini, yang menyaksikan live kita, ataupun para ibu, harus sampaikan kepada anak-anak kita. Anak-anak sebelum mengarungi rumah tangga, biasanya mereka memikirkan apa? Memikirkan kerja dan cinta. Ternyata kerja dan cinta itu tidak menjamin kebahagiaan, tidak menjamin keberhasilan seorang ayah dalam mendidik anak. Maka anak lelaki, apa yang mereka perlukan? Perlunya ada ilmu parenting, perlunya ada ilmu mengatur keuangan, perlunya ada ilmu bagaimana bermuasyarah ataupun muasyarah bil ma'ruf terhadap isteri dan anak-anak. Perlunya belajar hukum fiqh, khususnya tentang munakahat. Hati-hati tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, jangan kita izinkan anak lelaki kita untuk berkahwin sebelum mereka memahami tentang fiqh munakahat, iaitu fiqh bagaimana menikah dan selepas menikah dan selepas bagaimana nak mengatur rumah tangga dan sebagainya. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ini yang patut kita perhatikan. Sebab setiap keluarga, setiap anak lelaki apabila mereka sudah dewasa, mereka adalah jadi pemimpin. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap kamu wahai lelaki adalah pemimpin, dan kamu akan dipertanggungjawabkan atas apa yang kamu pimpin. Jadi tanamkan dalam jiwa anak lelaki kita agar mereka menjadi seorang sosok ayah yang hebat, sosok ayah yang amanah, dan bukan sosok ayah yang mengkhianati akan anugerah Allah Subhanahu wa taala. Contoh, Nabi Ibrahim alaihissalam menyebutkan alhamdulillahilladzi wahabali 'alal kibari Ismail wa Ishaq. Walaupun di umur yang usia yang sudah meningkat, tetapi Allah Subhanahu wa taala memberikan anugerah kepada Nabi Ibrahim, maka dia sentiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi secara tidak langsung tuan-tuan dan puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita mensyukuri atas nikmat Allah dan kita mensyukuri atas amanah yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita mensyukuri atas zuriat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Cara bersyukur atas nikmat zuriat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita tidak sia-siakan amanah tersebut. Kita didik anak kita sebaik mungkin agar mereka terus di jalan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, mungkin kita perasan saat ini banyak penyakit atau penyebaran sosial yang perilaku menyimpang daripada anak-anak kita. Perilaku yang tidak sesuai dengan aturan syarak. Keberanian mereka salurkan di tempat yang lain. Keberanian mereka tidak disalurkan tempat yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka apa yang menjadi sebab anak-anak kita ni, anak lelaki dan sebagainya, menyimpang daripada jalan syariat Allah Subhanahu wa taala? Yang menjadi sebab adalah mereka lapar. Apa nama dia? Lapar ayah. Lapar belayan kasih sayang ayah, lapar dengan nasihat ayah, lapar dengan pelukan ciuman ayah, lapar perkongsian ilmu pengetahuan daripada ayah, lapar daripada pendidikan ayah,
yang ayah dia hanya tahu apa? Memberikan duit, membesarkan anak secara fisikal, tetapi tidak membesarkan tetapi tidak membangun kemurnian di dalam jiwa seorang anak, tidak membentuk akhlak yang terpuji dalam jiwa seorang anak. Maka berlakulah dinamakan lapar ayah. Artinya mereka menginginkan ayah itu ada. Bila kita balik bekerja, anak tersebut kadang-kadang dia tidak memerlukan hadiah yang besar. Kalau anak-anak masih kecil, baru umur 5 tahun, 6 tahun, mereka tidak perlukan hadiah seperti Ultraman, Power Rangers, anak-anak patung dan sebagainya. Tetapi apa yang mereka perlukan adalah belayan, sambutan dengan penuh dengan kemesraan, senyuman dan sebagainya. Sehingga apa yang timbul, mereka rasakan bahwasanya dia ada seorang ayah, ada sosok seorang ayah yang menyayangi mereka. Inilah hadiah yang paling hebat. Rupanya kerosakan akhlak manusia di dunia ini disebabkan ayah tidak peduli kepada anak. Yang ayah dia fikirkan adalah duit, duit dan duit. Inilah yang dikatakan ayah yang tidak amanah, ayah yang tidak mensyukuri atas nikmat yang Allah berikan kepada mereka. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian pada ayat yang berikut, pada sambungan ayat daripada ayat yang ke-39 itu, di hujung dia, inna rabbi lasami'ud du'a, inna rabbi lasami'ud du'a, sesungguhnya Tuhanku maha mendengar, maha memperkenankan, maha memberikan, mengabulkan permohonanku atau doaku. Inilah yang menjadikan satu keyakinan daripada Nabi Allah Ibrahim, sehingga beliau banyak berdoa kepada Allah. Di antara dia Rabbi habli minas salihin yang kita sebutkan beberapa hari yang lalu. Ini merupakan salah satu keyakinan Nabi Allah Ibrahim. Dia diberikan anugerah 2 orang anak, dan daripada keturunan Ibrahim ini Allah jadikan para anbiya dan para rasul sehingga sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Sebab seorang ayah yang tadi banyak bersyukur kepada Allah, kemudian ayah yang banyak berdoa kepada Allah, menggantungkan segala apapun kepada Allah Subhanahu wa taala, meyakini apa yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seorang ayah yang hebat tadi. Jadi ayah yang berjaya, ayah yang tidak gagal, sentiasa bersyukur kepada Allah dan meyakini bahwasanya Allah Subhanahu wa taala jalan terbaik bagi membesarkan, bagi mengarungi kehidupan ini, khususnya dalam pendidikan anak-anak kita. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, apa agak-agak doa yang dipohonkan oleh Nabi Allah Ibrahim? Apa doa yang dipohonkan oleh Nabi Allah Ibrahim sehingga beliau berjaya mendidik anak-anak, sehingga beliau berhasil mendidik anak-anak, sehingga Allah Subhanahu wa taala menyebutkan innallaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana 'alal alamin. Sehingga Allah Subhanahu wa taala mensucikan Nabi Adam, Nabi Nuh dan keluarga Ibrahim dan keluarga Imran. Artinya keluarga Ibrahim ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa doa dia? Kita nak keluarga kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Anak kita berjaya, bukan setakat berjaya di dunia dan juga berjaya di akhirat. Ada sebahagian kita melihat kejayaan seorang anak itu bila habis SPM, dapat markah yang hebat, masuk universiti, sekolah dekat luar negara, berhasil bekerja dan berkahwin dan sebagainya. Apakah itu satu kejayaan? Yang kejayaan hakiki adalah bila anak kita habis belajar luar negara dan sebagainya, tetapi dia tetap menunaikan ibadah kepada Allah.
tidak lupa Allah Subhanahu wa taala, tidak lupa kepada kedua orang tuanya, tidak lupa kepada ahli keluarganya, tidak lupa dengan kewajipan-kewajipan yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa doa dia? Itu pada ayat yang ke-40. Para ayah di luar sana, para ibu, biasakan baca doa ini selepas solat, ataupun baca doa ini sebagai zikir kita kepada Allah Subhanahu wa taala, apalagi di saat suasana wabak penyakit ini, agar keluarga kita dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, agar anak-anak kita sentiasa dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa doa dia? Kita baca pada ayat yang ke-40. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Kita ulang, Rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Kalau kita nak sambung pada ayat yang ke-41, Rabbana ighfirli wa liwalidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Mungkin ada para ibu ayah di luar sana sudah menghafal ayat ini, maka teruskanlah baca doa ini agar zuriat dan keturunan kita diredai oleh Allah Subhanahu wa taala, agar kita tidak termasuk para ayah yang gagal, para ibu yang gagal. Maka jadilah kita ayah yang amanah, bukan ayah yang khianat. Jadi doa dia, Rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfirli wa liwalidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di sebalik doa ini Allah Subhanahu wa taala ingin juga kita sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, iaitu dengan yakin bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu mengistijabahkan setiap doa kita. Itu doa dia, Rabbi ja'alni, wahai Tuhanku, jadikanlah aku. Artinya Ibrahim tidak merasa diri dia hebat, tidak merasa diri dia satu orang sahaja yang berhasil, yang berjaya. Dia nak menjadi seorang ayah yang tidak gagal dan menjadi seorang ayah yang berjaya. Dia menginginkan keluarganya juga dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam doa dia. Apa doa dia tadi? Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min zurriyyati. Artinya, wahai Tuhanku, jadikanlah aku dan anak cucuku orang yang tetap mendirikan solat. Kenapa solat? Sebab man salaha salatu salaha a'malu. Siapa yang salatnya itu betul, maka segala amalan dia semua akan betul. Bukan kita tahu, innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat itu dapat mencegah diri daripada perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Jadi asas daripada perkara keberhasilan seorang ayah, dan ayah tidak gagal, dapat membimbing anak mereka untuk menunaikan ibadah solat dengan khusyuk, mengajarkan mereka bagaimana solat yang betul dan sebagainya. Ini satu syariat yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Kemudian Allah sebutkan lagi, Rabbana wa taqabbal du'a. Wahai Tuhanku, perkenankanlah doaku dan permohonanku. Tengok ayah yang hebat. Ketika dia berdoa kepada Allah, dia tidak akan lupa berdoa untuk anak-anak. Ini yang paling penting dalam kehidupan kita. Sebagai seorang ayah, adakah kita bangkit tengah malam memohon kepada Allah, berdoa kepada Allah agar zuriat keturunan kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, agar zuriat keturunan kita, khususnya anak-anak kita, dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala agar tetap iman dan mendirikan ibadah solat. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, doa ini sangat hebat. Doa yang sentiasa
yang seharusnya kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala agar doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, agar kita dan zuriat kita tetap beribadah kepada Allah, terutama ibadah solat, kemudian diiringi dengan ibadah-ibadah yang lain. Kemudian disambung doa dia, Rabbana ighfirli wali walidayya. Kemudian Ibrahim memohon doa kepada Allah Subhanahu wa taala, wahai Tuhan kami, ampunilah aku dan kedua ibu bapaku serta bagi orang-orang yang beriman di hari diadakan perhitungan oleh Allah Subhanahu wa taala, pembalasan iaitu pada hari kiamat. Ini juga merupakan kita berdoa kepada Allah untuk diri kita yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui lisan Ibrahim, iaitu berdoa untuk diri dan berdoa juga untuk kedua orang tua. Dan sekaligus secara tidak langsung Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada ayah di luar sana mengajarkan anak sentiasa berdoa untuk kedua orang tua. Berdoa untuk kedua orang tua kita yang telah mendahului kita, yang telah ataupun yang sedang dalam keadaan sakit diberikan kesihatan oleh Allah Subhanahu wa taala, ataupun orang tua yang telah mendahului kita, yang telah meninggal, kita mohon kepada Allah agar Allah Subhanahu wa taala memberikan rahman dan rahimnya, dibebaskan daripada siksa kubur dan siksaan api neraka, dan kita semua dimasukkan oleh Allah ke dalam surga. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada tiga perkara yang ingin kita sampaikan pada malam yang berbahagia ini sebagai penutup daripada sesi live Quran Hour kita yang di bawah majlis ayah ini, yang tajuk jangan jadi ayah gagal. Tentu kita menginginkan seorang ayah atau seorang sosok ayah yang berjaya, iaitu yang berhasil, yang itu seorang ayah yang amanah. Ada tiga yang perlu kita perhatikan. Sebagaimana ayat yang juga pernah kita sebutkan, am kuntum syuhada'a iz hadara ya'qub al-maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Ini adalah contoh yang terbaik bagi ayah yang berjaya, bagi ayah yang amanah, bagi ayah yang berhasil. Ketika Yaqub uji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan berbagai macam ujian, dan ketika Yaqub hendak menghadap sakaratul maut yang dirisaukan oleh Yaqub, sehingga Allah Subhanahu wa taala merakamkan di dalam Al-Quran, iaitu pada surah Ali Imran, pada surah Al-Baqarah ayat 133 yang baru saja kita bacakan tadi. Jadi nak ayah itu berjaya, nak ayah itu berhasil, tidak menjadi ayah yang gagal, ada tiga kriteria ayah yang berhasil itu, ataupun ayah yang diberikan tanggungjawab dia lepas daripada tanggungjawab tersebut. Artinya maksud lepas ini adalah dapat menunaikan tanggungjawab tersebut sesuai dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala, agar seisi keluarga dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surga. Yang pertama, ayah yang berjaya, ayah yang berhasil, yang pertama adalah menanamkan tauhid, akidah yang murni kepada anak-anak. Ini yang pertama, menanamkan akidah yang murni terhadap diri anak-anak. Jadi ayah kena belajar ilmu akidah, ayah kena belajar ilmu tauhid, agar seorang ayah dapat menyampaikan ilmu akidah yang terbaik kepada anak-anak, sehingga kita ketika dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala kita merasa lega, sebagaimana Yaqub dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, ajarkan anak kita menjauhi perbuatan syirik, menjauhi perbuatan menduakan Allah Subhanahu wa taala, agar tidak terpesong daripada akidah yang sahih, tidak mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketiga, tanamkan ketaatan dan tunduk kepada peraturan-peraturan Allah Subhanahu wa taala.
Jadi 3 faktor ini akan menjadikan seorang ayah tersebut seorang ayah yang berjaya, bukan menjadi seorang ayah yang gagal. Saya ulangi. Pertama, tanamkan tauhid yang murni kepada anak-anak. Yang kedua, jauhkan perbuatan syirik daripada keluarga dan anak-anak. Kemudian ajarkan mereka untuk taat dan tunduk kepada peraturan syariat Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, inilah live kita pada malam yang berbahagia ini. Mudah-mudahan para ayah dan para ibu dapat membimbing anak-anak mereka di jalan Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ya Tuhan kami, anugerahkanlah kami ya Allah, agar kami dapat melaksanakan ibadah kepadamu ya Allah. Anugerahkanlah kami keimanan dan ketakwaan ya Allah. Jadikanlah kami seorang ayah dan seorang ibu dapat membimbing keluarga kami di jalan yang Engkau ridhai bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, jauhkanlah kami daripada wabak penyakit ya Allah. Jauhkanlah kami daripada wabak penyakit ya Allah. Jauhkanlah kami daripada wabak penyakit ya Allah, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.